Malaysia berada di kedudukan ke-8 teratas yang menghadapi masalah sampah plastik tidak terurut. Memelihara dan meningkatkan ekosistem sungai. Pusat Penjaga Semua pihak perlu membaikkan peranan dalam memastikan kelangsungan diversiti alam semesta. Hampir 50% daripada jumlah plastik yang digunakan adalah plastik sekali Tidak terurus. Yang Mesri Di alam sudah jadi. Tidak terurus. Yang Mesri Di alam sudah jadi. Salam sejahtera, hari ini kami akan membentangkan satu isu yang semakin memerlukan perhatian kita, yaitu isu pembuangan sampah di sekitar UiTM Puncak Alam. Pembuangan sampah yang tidak terkawal ini boleh membawa impak yang serius kepada alam sekitar dan juga kesehatan warga UiTM Puncak Alam. Tanpa membuang masa, mari kita lihat penyataan masalah bagi isu pembuangan sampah di sekitar UiTM Puncak Alam. Penyataan masalah yang pertama adalah kuantiti sampah yang meningkat. Peningkatan kuantiti sampah di Malaysia merupakan isu yang semakin mendalam dan merisaukan. Seiring dengan pertumbuhan ekonomi dan perkembangan teknologi, negara ini menghadapi cabaran dalam pengurusan dan pemulihan alam sekitar. Hampir 39.936 tan sampah dibuang setiap hari sepanjang tahun 2022. Secara tahunannya, Malaysia menghasilkan hampir 13,5 juta tan sampah. Apa yang lebih merisaukan adalah angka ini semakin bertambah seiring dengan pertambahan jumlah penduduk Malaysia. Situasi ini dapat kita lihat di kampus kita sendiri. Pertambahan pelajar setiap semester di UiTM Puncak Alam memberi impak terhadap peningkatan jumlah sampah. Sebagai contoh, peningkatan jumlah pelajar di universiti ini menyebabkan peningkatan penggunaan bahan bungkusan seperti plastik, kertas, dan styrofoam. Ini karena pelajar yang tinggal di kampus lebih cenderung membeli makanan atau barang keperluan dengan pembungkusan yang tidak dapat dielakkan. Penyataan masalah yang seterusnya adalah ketidakpatuhan terhadap peraturan. Peraturan mengenai pembuangan sampah berbeza mengikut negara serta kawasan. Peraturan ini biasa dikenakan untuk memastikan pengurusan sampah yang berkesan dan kelestarian alam sekitar. Walau bagaimanapun, tidak semua pelajar di UiTM Puncak Alam terdeda dengan amalan pembuangan sampah yang betul. Hal ini dapat kita lihat daripada eksperimen sosial yang telah kami lakukan. Di sini kita dapat simpulkan bahwa tidak banyak pelajar di UiTM Puncak Alam yang mengamalkan amalan pembuangan sampah yang betul. Dengan kurangnya pemahaman tentang kepentingan penjagaan alam sekitar ini boleh menyumbang kepada tingginya kadar ketidakpatuhan di kalangan pelajar. Sudah tentulah di akhir hari, kaki tangan yang menguruskan kerja-kerja pembersihan ini akan membersihkan sampah di kampus ini. Tetapi, wajarkah kita berharap sepenuhnya kepada mereka? Sekarang mari kita lihat objektif bagi isu pembuangan sampah di UiTM Puncak Alam. Objektif pertama adalah meningkatkan kesadaran tentang isu pembuangan sampah di UiTM Puncak Alam. Objektif ini memberi pengetahuan kepada community university tentang isu-isu berkaitan pembuangan sampah dan menggalakkan pemahaman dan tanggung jawab terhadap amalan pembuangan yang berkesan. Objektif yang kedua pula meningkatkan amalan SRP, yaitu See, Realize, and Pick.
Objektif ini mendorong penyertaan aktiviti dalam mengutip sampah, memberi pendidikan pengurusan sampah, serta membina kerjasama dengan warga universiti dalam usaha mencipta persekitaran yang lebih sehat dan bersih. Objektif yang ketiga pula meningkatkan image university, yaitu menjadikan universiti sebagai model kesedaran alam dan pusat pembelajaran amalan mesra alam untuk meningkatkan reputasi institut di mata masyarakat dan bakal pelajar. Selamat petang, saya Sayriline Rainer 2023365539. Sampah. Kini kau tak asing lagi di telinga kami. Telah bertahun-tahun menjadi masalah di negara ini. Rakyat telah tahu betapa kotornya sampah, namun mereka tak pernah peduli. Sembarang tempat mereka membuang sampah. Negara tempat lahir mereka sendiri sedang menangis kerana kotornya negara ini. Terdapat beberapa faktor isu pembuangan sampah di sekitar UiTM Puncak Alam. Faktor pertama yang menyumbang kepada isu pembuangan sampah di sekitar UiTM Puncak Alam adalah kekurangan fasiliti tong sampah. Seperti yang kita lihat di sekeliling kampus UiTM Puncak Alam, masih terdapat kawasan yang tidak ada dan kurang fasiliti tong sampah. Contohnya seperti di Tasik Dahlia, gelanggang futsal dan beberapa pondok di kawasan college. Jarak antara tong sampah dengan kawasan tersebut juga agak jauh. Kekurangan fasiliti tong sampah berlaku apabila adanya penambahan atau peningkatan bilangan pelajar dan staf baharu di UiTM Puncak Alam. Tong sampah sedia ada tidak mampu menampung jumlah sampah yang dibuang oleh pelajar dan staf setiap hari. Seterusnya, kebiasaan dalam penggunaan barang sekali pakai seperti botol air plastik, pembungkus makanan kertas, bakul plastik, dan bekas makanan plastik. Penggunaan barang sekali pakai yang tidak terkawal menyebabkan fasiliti tong sampah di kampus tidak mencukupi. Ini adalah kawasan-kawasan yang tidak ada dan kurang fasiliti tong sampah. Faktor yang kedua adalah pengurusan tong sampah yang kurang sistematik di kawasan kampus UiTM Puncak Alam. Terkadang, masalah mungkin bukan disebabkan oleh jumlah tong sampah yang sedikit, tetapi bagaimana tong sampah itu dikelola. Apabila tong sampah tidak dikosongkan dengan kerap, maka terjadilah tumpukan sampah sehingga tong sampah tersebut tidak dapat digunakan oleh pelajar, staf, serta pekerja UiTM Puncak Alam. Oleh itu, sampah dibuang di mana-mana sahaja. Seterusnya, university ataupun college UiTM Puncak Alam sering mengadakan acara atau kegiatan yang menghasilkan sampah tambahan. Contohnya seperti konser, festival makanan, acara larian, dan sebagainya. Jika tidak ada sistem pengolahan sampah yang efektif selama acara tersebut, sudah pastinya sampah akan menumpuk dengan cepat. Mari kita lihat apa itu pengurusan tong sampah yang kurang sistematik. Tong sampah yang disediakan bersaiz kecil dan tidak mampu menampung saiz sampah yang besar. Tetapi, wajarkah kita membiarkan sampah-sampah tersebut begitu sahaja? Inilah yang berlaku di sepanjang aktiviti college berlangsung. Sepanjang program berlangsung, sampah dibiarkan begitu sahaja dan tidak dibersihkan sama sekali.
Inilah yang saya lihat selepas balik dari kelas berenang Kamis lalu. Sekitar jam 7 hingga jam 8 malam, tong sampah masih belum dikosongkan. Seawal jam 8 pagi, tong sampah masih belum dibersihkan. Lihatlah, sampah dibuang dan dibiarkan di merata-rata tempat. Faktor yang ketiga ialah warga UiTM kurang mengambil peduli tentang isu pembuangan sampah ini. Isu ini berlaku disebabkan oleh ketidaktahuan atau kurangnya pemahaman terhadap isu pembuangan sampah di sekitar college. Sebagai contoh, segelintir warga UiTM mungkin tidak menyadari kesan negatif yang akan timbul disebabkan oleh pembuangan sampah yang tidak diolah dengan baik. Kurangnya pemahaman tentang isu pembuangan sampah ini akan menyebabkan kawasan persekitaran kampus menjadi kotor. Keutamaan yang berbeza di kalangan pelajar dan pihak berkepentingan yang menyebabkan isu pembuangan sampah ini mungkin tidak menjadi keutamaan dalam kehidupan seharian mereka di kampus. Hal ini karena mereka mungkin lebih fokus pada kegiatan akademik, kerja, dan kepentingan pribadi mereka. Kami telah menjalankan pemerhatian kami di mana warga UiTM di kampus Puncak Alam ini terlalu bergantung pada pekerja pembersihan untuk mengutip sampah. Hal ini berlaku karena mereka lebih cenderung untuk melakukan hal sendiri dan mereka menganggap kerja mengutip sampah itu bukanlah tugas mereka, ataupun mereka juga beranggapan ada pekerja-pekerja pembersihan yang akan melakukan kerja itu. Kita haruslah sadar, tidak salah jika kita ada sikap tanggung jawab dalam diri untuk membantu mengutip sampah yang kita lihat untuk kebersihan kampus kita. Gambar ini menunjukkan sosial eksperimen yang kami telah jalankan di kawasan College Angsana, di mana ia menunjukkan beberapa orang pelajar yang tidak mengambil peduli tentang isu pembuangan sampah di sekitar college. Faktor yang terakhir bagi isu pembuangan sampah ini ialah kurang pantauan daripada pihak pengurusan. Kurangnya pemantauan dari pihak pengurusan atasan dalam hal-hal yang berkaitan dengan pengurusan sampah di kawasan UiTM Puncak Alam. Hal ini berlaku karena pihak atasan kurang menjalankan aktiviti rondaan di sekitar UiTM bagi memastikan yang persekitaran kawasan tersebut itu bersih. Di sini, pemerhatian kami mendapati bahwa masih terdapat sampah yang terabai di persekitaran college dan fakulti, di mana sampah yang tidak dikutip ini dibuang jauh dari tong sampah seperti di kawasan Tasik, Gelanggang, dan di bawah pokok. Pihak atasan ini yang seharusnya bertanggung jawab untuk memantau pekerja-pekerja pembersihan sampah ini haruslah menjalankan tugas pemantauan dengan lebih kerap agar pekerja mereka lebih peka terhadap isu pembuangan sampah ini. Selain itu, pihak atasan terlalu berharap bahwa pekerja pemungut sampah ini melakukan tugas mereka tanpa perlu dipantau. Sebagai contoh, kami mendapati bahwa pekerja ini hanya memfokuskan memungut sampah yang ada di tong sampah yang telah disediakan saja. Mereka tidak peka terhadap sampah yang bersepah di kawasan persekitaran tertentu seperti di kawasan Pondok, Tasik, dan kawasan-kawasan yang jauh dari tempat tong sampah. Kami telah merekam dan menangkap beberapa gambar yang menunjukkan bahwa kawasan-kawasan yang terdapat sampah ia dibiarkan beberapa hari tanpa dipungut, dan kawasan tersebut juga jarang dironda atau dipantau oleh pihak atasan pengurusan sampah.
Berikut merupakan gambar-gambar sampah yang kami telah gambar di kawasan College, laluan ke Tasik Dahlia, dan di kawasan Dahlia 4. Halo, nama saya Raisya Klepetrus yang memegang nomor kad matriks 2023131169. Seterusnya, kita akan beralih kepada kesan pembuangan sampah di sekitar UITM Puncak Alam. Kesan pembuangan sampah rata-rata yang pertama adalah ia mengundang pencemaran bau. Pencemaran bau mengganggu keselesaan, di mana sampah yang tidak terurus boleh mengganggu keselesaan dan menyukarkan proses pembelajaran dan pengajaran. Ia juga mengganggu aktiviti harian seperti perbincangan atau perjumpaan yang dilakukan di kampus. Kesan kedua adalah memberi impak buruk kepada kesehatan mahasiswa dan juga kaki tangan kampus. Sampah yang tidak terurus akan mengeluarkan gas yang beracun dan bau yang akan mempengaruhi sistem pernafasan. Ia juga akan meningkatkan risiko penyakit yang disebabkan oleh bakteria dan mikroorganisme dalam sampah. Misalnya, gas-gas yang berbahaya seperti sulfur dioksida dan nitrogen oksida akan menyebabkan saluran pernafasan rosak dan akan memperburukkan lagi asma, bronkitis, atau bahkan banyak masalah pernafasan yang lebih serius. Berikut adalah contoh-contoh bakteria dan mikroorganisme yang terdapat dalam sampah yang memberikan impak buruk kepada kesehatan manusia. Yang pertama adalah bakteria patogen seperti bakteria salmonella. Yang kedua adalah norovirus dan hepatitis E. Dan terakhir sekali adalah kulat beracun yang boleh menyebabkan infeksi pada saluran pernafasan. Kesan yang ketiga adalah pembuangan sampah rata-rata tempat merosakkan keindahan kampus. Lihatlah alam sekitar. Seperti yang kita lihat dari video yang ditunjukkan sebentar tadi, pembuangan sampah rata-rata tempat akan merosakkan keindahan kampus dan mengganggu pemandangan yang indah serta merusakkan image university. Selain daripada itu, pembuangan sampah rata-rata tempat sangat jelas memberi impak yang sangat buruk kepada mood dan juga emosi mahasiswa, kaki tangan, dan juga pengunjung kampus. Sekiranya melihat lambakan sampah di mana-mana kawasan university. Sekian sahaja daripada saya. Seterusnya kita akan beralih ke pembentang seterusnya. Salam sejahtera, saya Kernaliza Mama Zain akan membentangkan tentang kesan masalah isu pembuangan sampah. Kesan yang keempat yaitu merosakkan image university. Pembuangan sampah yang tidak terurus boleh mencemari alam sekitar university, termasuk sungai, tasik, atau kawasan hijau. Ini boleh membawa kepada pencemaran air dan tanah yang boleh merosakkan ekosistem university serta memberi kesan buruk kepada persekitaran flora dan fauna di kawasan university. Keadaan fisikal kampus termasuk kebersihan dan penjagaan boleh memberi kesan kepada image university. Jika kampus kelihatan kotor dan tidak terurus akibat pembuangan sampah yang tidak terkawal, ini boleh merosakkan persepsi orang awam terhadap university. University sering dianggap sebagai institusi yang menggalakkan pemikiran kritis dan tanggung jawab sosial. Jika kampus tidak mampu menguruskan pembuangan sampah dengan baik, ini boleh menimbulkan pertanyaan tentang kesadaran awam dan komitmen university terhadap isu-isu alam sekitar. Pelajar dan staf university mungkin menjadi kurang selesa atau tidak berpuas hati jika kampus terlihat kotor dan tidak terurus. Hal ini boleh memberi kesan kepada daya tarikan university terhadap bakal pelajar dan staf, serta boleh mempengaruhi prestasi keseluruhan university dalam bidang pendidikan.
Pembuangan sampah yang mencolok atau masalah alam sekitar di sekitar kampus mungkin menjadi berita di media tempatan. Berita negatif ini boleh menyebabkan tanggapan negatif dari masyarakat dan media, dan hal ini boleh merosakkan reputasi universiti. Kesan yang kelima, yaitu berlaku masalah dalam sistem perparitan. Pembuangan sampah yang tidak terkawal dan tidak teratur boleh memberikan kesan serius kepada sistem perparitan. Sampah yang dibuang ke dalam sistem perparitan boleh menyumbat saluran air dan parit. Ini boleh menyebabkan penghalangan aliran air, mengurangi kecekapan sistem perparitan, dan meningkatkan risiko banjir. Sampah seperti plastik, botol, dan bahan buangan lain yang dibuang ke dalam perparitan boleh menyumbat saluran air. Ini boleh mengakibatkan air melimpah ke kawasan yang tidak diingini dan menyebabkan masalah banjir. Jika sampah terbuang di kawasan perparitan atau disalurkan oleh air hujan, ia boleh mencemari tanah di sekitar kawasan tersebut. Bahan kimia berbahaya dalam sampah boleh meresap ke dalam tanah, mengurangkan kualitas tanah dan kesuburan. Pembuangan sampah yang tidak terkawal boleh meningkatkan risiko kesehatan masyarakat. Sampah organik boleh menjadi tempat pembiakan serangga dan bakteria berbahaya yang boleh menyebabkan penyakit dan wabak. Video seterusnya merupakan berita luar dari UiTM yang mengalami masalah banjir. Masalah utama yang ditekankan adalah banjir tersebut berpunca daripada longkang yang tersumbat. Video tersebut dimuat turun daripada platform YouTube. Zam berkata jalan di kawasan perumahan Bukit Naga dinaiki air sehingga ke paras lutut dipercayai akibat longkang tersumbat. Manakala jalan Kota Kemuning dan Seksyen 17 ke Seksyen 24 juga dinaiki air berpunca dari longkang tersumbat, namun tiada risiko banjir dilaporkan. Tambah beliau lagi, bomba turut memantau beberapa jalan di Taman Sri Muda Seksyen 25 iaitu Jalan Wajah 25 Palang 1, Jalan Mahir, Jalan Makmur, Jalan Harapan dan mendapati tiada risiko banjir. Pam kunci air juga beroperasi. Terdahulu beberapa rakaman video serta gambar banjir kilat dimuat naik pengguna media sosial. Berdasarkan pemantauan di laman Twitter, Kesan keenam yaitu mengundang binatang-binatang yang berbisa datang ke kawasan pembuangan sampah. Pembuangan sampah yang tidak terkawal boleh mengundang binatang-binatang yang berbisa ke kawasan tersebut. Pembuangan sampah yang tidak betul dapat menarik binatang-binatang seperti tikus, lipas, ular, dan serangga berbisa ke kawasan pembuangan sampah. Ini meningkatkan risiko gigitan atau serangan terhadap manusia. Sampah organik yang terbuang dapat menjadi tempat pembiakan untuk nyamuk dan serangga pembawa penyakit. Hal ini boleh meningkatkan risiko penularan penyakit seperti demam denggi, Zika, dan penyakit lain yang disebabkan oleh vektor serangga. Binatang-binatang yang berbisa yang berkeliaran di sekitar kawasan pembuangan sampah dapat mengancam keselamatan manusia di sekitarnya. Bahan-bahan kimia yang terdapat di dalam sampah juga mampu mencemari tanah dan air. Ini akan mempertingkat risiko penyebaran penyakit dan pesakit akan menjadi semakin parah. Bagi menangani isu pembuangan sampah ini, kami telah menjalankan 3 langkah penyelesaian. Langkah yang pertama adalah kami telah mencipta poster dan seterusnya melekatkan poster tersebut di info-info maklumat di sekitar kawasan UiTM.
Poster ialah bentuk seni komunikasi perhubungan dan pengiklanan yang berfungsi sebagai pengumuman, pemberitahuan dan juga pengiklanan. Poster juga merupakan satu tarikan untuk menarik perhatian orang ramai serta dapat menyampaikan mesej dengan jelas, cepat, padat dan berkesan. Dengan adanya poster ini, sedikit sebanyak dapat memberi kesedaran kepada masyarakat, khususnya para pelajar dan staf di UiTM Puncak Alam tentang pentingnya menjaga persekitaran agar bebas dari sampah. Selain itu juga, kami telah memuat naik poster yang dicipta ke laman sosial kami seperti Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp, TikTok, dan sebagainya. Seperti yang kita tahu, pada zaman yang penuh dengan teknologi canggih ini, sudah pasti langkah ini mampu menjadi alat yang berkesan untuk memberi kesedaran kepada orang ramai. Langkah penyelesaian yang kedua, kami telah menjalankan satu program yang dinamakan Let's Talk Isu Pembuangan Sampah yang dijalankan melalui platform Google Meet. Dalam talk ini, kami dapat mengumpulkan peserta-peserta, khususnya para pelajar, untuk menyertai program ini. Kami memilih talk secara dalam talian karena ianya mudah diakses oleh pengguna pada bila-bila masa dan di mana sahaja kita berada. Melalui program ini, segala isu tentang pembuangan sampah akan dibincangkan. Para pelajar juga boleh mengajukan soalan kepada para panel jemputan berkaitan tajuk yang dibincangkan. Pada penghujung program ini, kami telah menyediakan kuis kepada para peserta, yaitu melalui Kahoot. Untuk menyertai kuis, para peserta hanya perlu menyimbas QR code yang telah diberikan. Dengan ini, mereka mendapat pengetahuan yang mendalam tentang isu pembuangan sampah dan seterusnya menjadi pedoman ke arah perubahan yang lebih baik. Langkah yang ketiga, kami telah menjalankan satu kampanye kesedaran yang bertemakan Leisure with SRP. Kampanye ini dijalankan dengan menggunakan kaedah bertemu secara 4 mata dari rumah ke rumah. Melalui kaedah ini, kami dapat menjelaskan dengan lebih detail tentang tujuan dan objektif kampanye ini dijalankan. Pada masa yang sama juga, kami dapat memberi pendedahan yang baru tentang konsep Leisure with SRP dengan lebih alami. Di sebalik nama aktiviti ini, ada maksud di sebaliknya. Bagi perkataan leisure, ianya memberi maksud tentang aktiviti yang kita lakukan pada masa lapang. S pula merujuk kepada C, yaitu lihat. R adalah realize ataupun sedar. Dan P adalah peak, yaitu pungut. Dengan ini, apabila kita merumuskan dan menggabungkan segala perkataan-perkataan tersebut, hasilnya akan menjadi seperti ini. Semasa masa lapang, contohnya ketika kita berjalan-jalan, berjoging maupun berehat, sekiranya kita terlihat sampah yang dibuang merata-rata tempat, kita haruslah menyadari ataupun realize bahwa sampah-sampah tersebut akan memberikan kesan yang buruk. Setelah itu, barulah kita memberi respon dengan memungut sampah-sampah tersebut dan memasukkannya ke dalam tong sampah. Secara ringkasnya, kita dapat simpulkan bahwa kampanye ini mampu memberi banyak kebaikan
terutamanya dalam kalangan para pelajar maupun staf di sekitar UiTM Puncak Alam ini agar mendapat lebih banyak pendedahan maupun kesadaran tentang pentingnya penjagaan alam agar bebas dari sampah. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Isu pembuangan sampah di sekitar UiTM Puncak Alam ini memerlukan perhatian yang serius dan langkah-langkah segera untuk ditangani dengan berkesan. Pembentangan ini menggariskan permasalahan dan menekankan keperluan peningkatan kesadaran alam sekitar melalui program pendidikan yang menyeluruh. Tindakan konkret diperlukan dalam meningkatkan infrastruktur pengurusan sampah universiti, termasuk penambahbaikan tempat sampah, sistem kitar semula dan tadbir urus yang cakap. Peranan aktif pelajar dan staf UiTM Puncak Alam adalah penting dalam membentuk budaya kebersihan alam sekitar, manakala kerjasama dengan pihak luar seperti kerajaan dan badan alam sekitar diperlukan untuk pembangunan dasar bersama. Pemantauan dan penilaian berterusan adalah kunci untuk menilai dan menyesuaikan keberkesanan program pengurusan sampah dengan harapan universiti dapat menjadi contoh dalam mewujudkan persekitaran kampus yang bersih, sehat, dan mapan.